Okay guys, hari ini kita nak ambil daun kelapa untuk buat ketupat. Esok nak raya. Hari raya Aidiladha. Okay, jom. Ambil ketupat bersama Abi. Ambil ketupat, ambil daun ketupat. Daun kelapa. Daun kepala. Daun kelapa. Retin je Abi. Cibuh main habis-habis. Meretin sikit-sikit je. Dingam-ngam je cukup lah. Lepas. Okay, dapat. Cukup lah now. Cukup lah now. Okay. Dah, dah. Cukup dah tak? Belang. Tuh, rigit kau. Jadilah, Nek. Tak ada rotan. Aka pun jadilah. Nek, oh. Kena tangan ini kuning. Apa aku harus nyitik? Ngambil kunyit. Nampak ikan ke lah. Oh, awlah. Abe, Encik Abe dan Mami buatlah ketupat. Durian emas warna kuning. Durian emas? Ya. Apa benda aku nak kip pokok durian ni dah? Oh, mula kip pokok ni. Oh. Kelapa emas. Kelapa emas ni dah. Kelapa gading. Dah kenapa kelapa emas? Ni oh gading. Ya. Kelapa emas. Laju, berlanding, bertanding, meh, bertanding, meh. Ada mak dah dah siap dah. Laju, meh. Laju, meh. Laju, meh. Mak dah dah siap dah. Daun ada, mak. Laju, meh. Laju, meh. Laju, mak. Laju, mak. Lawan, mak. Tanding, mak. Dah siap ke, meh? Dah siap ke, meh? Apa belum siap, mak? Dah siap. Jangan mau mumpuk. Jangan kalah, dah jangan. Laju mak, laju mak. Cepat, cepat mak. Cepat mak, siapa menang? Laju, laju mak. Yeay, dah siap tanggalok, tanggalok. Oh, siap. Jadilah mak. Ini ke mana kah mak? Dah siap ke, Mak? Belum, belum siap, Mak? Sekejap pergi, Mak. Eh, bulu tak sayang betul, Mak. Ya, pengadil tengah pusat. Ming, kau dengan pengadil ke, Ming? Mingku? Okey, sikit lagi. Kenapa, Mak? Apa masalahnya, Mak? Pendek gila daun tu, Mak. Pendek gila daun ke, Mak? Ha? Pendek gila daun ke macam ni yang kecil gila daun? Pendek, kecil-kecil ke, Har? Pendek gila. Pendek. Pak Bih dapat mula? Ya? Pak Bih macam ni je mula? Tiga. Jadi lah, Mak. Pula tiga jadi lah, Mak. Apa besar gila, Mak? Kecil-kecil lah, comel. Boleh makan belah dua aja. Ngap terus lah mulut. Ini keras, oh. Keruk.
dapat lemang si bapa gila orang lain muntai meraya benda tu lah yang dicari. Ya, ya. Si bukan kami orang di rumah tu apa si bapa gila makan. Cuba kirim tu hati je dah. Ngalah. Lah pola kita ketupat, pola kita lemang lah. Nasi juga dicari. Ada orang macam ni dah mulah lemang lah apa dah. Menang-menang jadi suka makan benda mak. Kita ya kemana kita tak pola lemang, pola ketupat. Pola ya rendang. Si bapa nak makan. Ya, jauh dari lemang. Ya lah nyaman lah. Kayak makaya aja kita nemu. Menua lain. Menua ya kaya. Ni dah makan benda lain. Makan ketupat lemang. Si habis makan. Rumah tu sebatang lemang pun susah nak habisnya. Berapa ikat dah boleh kau be? Ya ketupat kau. 80 ringgit membongak je kocoknya. Berapa ringgit baru 10 ringgit pun belum sampai nak lom kau. Bom lah banyak anak. Kita malah sibuk banyak gila. Kita-kita aja di rumah. Ini wadah. Ceraya. Ceraya ke? Kata Budin. Abang dah ke bagi raya. Kata Bum cenampau gila dah. Mari sudah, cerita sudah. Cerita sob main meriam buluh ya kah? Cerita raya ke katanya. Nampak tak si main yang main meriam? Eh, malah meriam ni. Eh, aku memang sob. Kelab beli minyak kau lah tukang mainnya, aku dengar aja. Ayam masak apa? Masak daging apa? Masak ada lagi aku beli tulang ke nyampu isi dagingnya. Abi makan apa abi? Sup. Abi si lain, sup aja lah. Ni ada benda lain di minatnya. Rumah tu rendang si boleh makan. Campur dengan isi ada isi je non mak. Ya lah. Ada jangan beli tulang pe. Ah lah, lah tamalah sup. Rajin masak rendang ni mana masak rendang kah? Rendang putih oh. Ah, rendang putih kah? Kau pandai mula bahannya lah. Pandai. Kelak lah mak nangka mak apa nak dimasak mak? Makan je siya banyak songi. Rendang putih rendang biasa pun kau si makan. Rendang nah kita ya kumada kita tu nang si jenis si pemakan dah benda siya mau. Lama. Rendang putih kau lama emang. Makin mang deh nang si jengok ni benda ya. Jangan nak nyawa habis makannya si cuman deh makan. Ilanya makan sup hari-hari. Raya-raya aku makan sup. Kau rasa? Orang yang raya makan rendang, makan ketupat, makan lemangnya, sup ya saya tahu je. Sup sambal lah, Bel. Sup sambal, dua aja. Belakang sambal lah. Oh, sambal, sambal pusuk je. Belakan si makan, kan pusuk je. Ya, orang pengilan ni, mula semak. Jarang orang pengilan makan sup. Biasa orang makan tak lempah-lempah, ayam, masak. Kicap, kari, re, kurma, macam ni lah mak. Macam ni kesup. Orang si menanjung nikah masak makan makan lauk ikan gelik katanya. Eh nyaman lah mak. Tukar-tukar menu. Ya katanya di sambal goreng gelik. Goreng nyaman lah. Ya ibu best mak tukar-tukar menu. Ya sidak ni singan. Seminggu ke sidak. Sidak yang nak nikah. Orang kampung ni dah matas kari. Papa dah matas kari. Cari gelik. Cari keli. Ni dah cari keli kat ya orang beli je lah. Akhirnya ketupat siap. Cukup lah mak. Bapak dah gila. Kita nak makan raya tu. Ketupat dah siap. 5, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Ya. Cukuplah dah. Cukup 37 ringgit. Alhamdulillah. Nang kala ni. Ya, ketupat. Banyak dah. 37 ringgit. Hore, siap mak mula. Mak ngan pak B mula mak oh. Mula ni isinya aku nak merendam barasnya tu. Tak merendam pulutnya mak mun tiga banyak tu. Berapa kilo pulutnya mak? Kilo je cukup mau. Banyak juga tak malah sekilo kan kita madam lah sikit je. Kan kita madam lah ngam-ngam ke kita aja. Ya lah, random lah sekilo. Kalau lebih ni aku nak angkat.